Assalamualaikum, selamat petang. Kita hari ni pergi trip jigging di Boko. Balik sepagi, bermalam di sana. Tekong Pak Rahim, terkenal juga dekat Borneo ni. Mungkin kita gerak dalam pukul 5, 5 lebih. Nama kau itu sama macam tu lah. Ayam mati lah kau kasih. Okay, double strike. Jadi wang. Dapat pantap pak boh. Dapat. Yo, bi. Yo, apa bunyinya? Tengah ajak gulumbang. Naik tak siku. Pak Abu. Lucut. Masih. Jangan kasih kendo Pak Abu. Câu El Câu Câu
Dah dekat kah? Walau weh. Sekarang pukul 1.50 pagi. Kita belum tidur lagi. Cari rezeki. Alhamdulillah ada strike sikit-sikit. Tak banyak, sikit alhamdulillah. Okay. Putus ke? Mak putus ke? Aduh. Berapa sikit lah ke pump. Ya, siap lengan lah ke pump. Tu dia. Mak siap lengan ke pump dia. Geram. Geram. Kasi cerah sudah. Dia sudah lepas yang ibu. Terus. Tengah stok iyo aja. Oh, kuat dia ini. Oh, iyo, ni anak kita ya. Siap, siap. Lain apa gaya tu? GT tu. Oh, dah. Oh, ni kau sebelah. Wah, saya pun dapat jawab awang-awang. Wah, pun dapat jawab. Oh. Oh. Yogi. Dia aja noh. Eh, kenapa ya? Oh, boleh tengkat ya atas OGT ni ya. Bukan GT berarti. Blokok. Kupinya si besar. Cute. Okey, aja. Alright. Kejap ah. Mau bagi gambar tu. Ayo. Sudah ni. Tamak. Tu dah. Ayo. Wish, okay, mau main. Tahu jam satu lagi. The legend, legend lama, Makri. Mantap bos. Pam. Baju dah Korea lah. Oh. Oh.
Hah? Aduh. Kau, kau. Thank you.